Ramai orang nak tahu pasal kita, macam mana kita boleh kenal, macam mana dia boleh cakap, pandai cakap Melayu. So, macam mana kita nak... First time you datang Malaysia, macam mana boleh you terfikir nak datang Malaysia? You tahu kan? Ya, macam itulah! Orang semua nak dengar dia cakap Melayu kan? So, can you join the Access Student Program? Why? Mak you terbaca dalam surat khabar kan? Dia baca surat khabar. So, lepas tu dia kata, eh ni macam menarik je ni. You will cuba try. Yeah. Lepas tu, saya pun macam, alah, okey je lah, try-try je lah. Tengok pergi sana, ada buat dia punya test. So, dia agak tough juga untuk pergi. Yeah. 40 orang pergi, tapi cuma 8 orang dapat pergi luar negara. So, macam kena test boleh ke tak, sesuai ke tak pergi luar negara. Itu memang from AFS, American Field Service. Dalam bahasa Melayu, antara budaya Malaysia. Lepas itu, lepas tu, saya dapat. Finalist. Setujuan yang saya boleh pergi luar negara kita kan. So terpaksa tunggu dapat scholarship. Kena apply extra. So tu diorang tengok markah, skill. And then kalau dah approve dengan AFS macam senang sikit nak dapat. So saya dapat lah full scholarship. Lepas tu saya boleh choose lah negara mana yang saya nak pergi. Yes, I, tapi full scholarship tu just boleh kat Southeast Asia je. Ke Asia? Asia. Oh Asia, yeah. So saya punya first choice is Malaysia. Ini nak tahu kenapa first choice Malaysia? Sabar, sabar. Okay. Second si Japan and third Indonesia rasanya. First choice Malaysia sebab Malaysia sebab Malaysia dekat dengan garisan istimewa. Bukan khatulistiwa, is it? Itu maksud you. Apa? Sekajalah ada English. English ni apa? Tropics lah, dia dekat okay, tropics. Dia dalam tropics. So ingat masa tu, oh macam best lah, boleh surfing lah, laut lah, kan Malaysia kan peninsula, semenanjung. So macam boleh mandi merata tempat. So dengan harapannya boleh pergi mandi selalu. Sebab Michael ni dia surfer. Ingat kan kalau kat Malaysia tu, wow, of course boleh windsurfing. Padahal manalah ada angin kat situ. Umur 16 tahun, 15 tahun, masa tu 15 tahun, masa you pula 15 tahun kan. Tak tahu apa-apa sangatlah. English pun time tu, Michael ni East Germany, diorang tak adalah kuat sangat dalam bahasa English. Memang tak reti cakap kot. Ingat lagi first time you datang rumah pun, you about my family pula, we all memang selalu ambil exchange every program. Year akan ada seorang, tapi seorangnya perempuan. Semua orang dah besar. My parents kata, kita stop lah ambil sebab semua dah besar. Mom kata tak payahlah. Actually that year kita nak stop. Suddenly, dapat surat daripada AFS. Kata ada seorang lelaki ni, dia tak ada family. Family dia last minute cancel ke, buang ke, tak tahulah kenapa. So diorang pujuk lah family I suruh ambil this boy. Boy! Kata ada satu budak lelaki ni, dia tak ada family. So dia pujuk. My parents first time lah nak ambil lelaki. Tapi dia pula, kan you kata you tak dapat surat. Orang lain semua dah dapat surat dah. Siapa family tu? I lambat dapat surat. Macam sebulan sebelum nak pergi dah. Macam November baru dapat surat daripada family you. Yang kakaknya family you hantar surat. Surat tu dia ada depan, muka depan dia. Dia ada tempat nak isi berapa nama anak yang first, and second, third, Misha, Shia, Boboy. Lepas tu dah habis lah space untuk pula ada tambah lagi satu surat. Because I have 7. So dia macam like shock. Because kat Germany, I just ada 2 or 1 anak. Tambah lagi Muslim. Kita orang tak kasi gambar. Mama tak kasi gambar. Last minute. Lepas tu dah kebanyakan dia perempuan. And then 5 perempuan, 2 lelaki. So Muslim punya country. Lepas tu ramai perempuan. So dia ni dah macam dah fikir macam kita pakai purdah. The day bila you sampai Malaysia. Mula masa sampai, excited lah kita jumpa dengan AFS. Mereka dah organise semua dengan ada bus transfer.
So dalam airport macam modern lah kan, airport Malaysia kan macam okay, canggih. Lah, kan cantik. Keluar daripada airport macam terkejut gila macam. Ingat macam dekat tropical house macam greenhouse pada keluar daripada airport macam seminggu tu kita dah tak pergi pun dekat family lagi. Kita dah just kena duduk antara korang ajalah kan, AFS AFS group. So time tu kita dah kan cakap kekok lagi cakap English, so kita macam banyak lepak dengan orang German je. Lisa dengan Noah pergi tempat lain. Dah si sulau. Okay, dah. Belum? Of course not. Rasa seingat I lah. I tak ingat pun sebenarnya masa first day. Papa ambil kita. Papa dengan muka garang dia. And Mama tengah senyap je. Tak banyak cakap. Risau dah macam, semakin jauh ni mesti duduk kat kampung ke apa ke ni. Dan kawasan perumahan macam semakin teruk. Tahu lah Ampang kan, makin lama bila masuk tak adalah kan. Dia KL punya view tu makin tak ada. Tak ada bangunan tinggi-tinggi tu. Bila sampai rumah macam fuyo, cantik lah rumah. Oh ya, kena cerita dulu. ID dulu macam tomboy sikit. Kita ni sikit. Sampai and then you cakap hello kat semua orang kan. Yang seorang ni, dia ni. Dekat tangga je, sombong je. Hello. And dia, hi, saya naik tangga. Biar cakap apa? Lepas first time dia datang tu, dia asyik duduk kat dalam bilik je, seorang. Eh, tak adalah. You Pijo lah dekat rumah dulu. Oh, the first cousin I yang dia jumpa is Pijo. Tu saya ada lagi gambar dia. Dia baru bawa kereta. Tu gambar. So, still dia bawa lah I dengan kembara. Dia ajak lah I bahasa Melayu kan. Yang first word yang dia ajak, boleh lah. So, dia buat apa? Dia bawa kereta. Dia stop depan traffic light. Dia turunkan tingkap, sebelah tu ada kereta dengan perempuan. Dia kata tu, cakap apa, nanti turun tekan tingkap. Dan dia cakap, bolehlah. Inilah bilik. Tengok ada aircon, saya ambil gambar aircon lagi. Tak pernah tengok kot, confirm dekat tak pernah dulu tengok. Dulu tak ada kan, toilet. Yelah. Dulu kan. Adik tahu macam tu minta adik kita kan, wet punya toilet. Sekolah. So, sekolah ni macam kelakar jugalah. Ada cerita di sebalik. Macam mana you boleh pilih sekolah Taman Kosas? Michael ni ex Taman Kosas guys. So macam mana you boleh pilih? Instead of St. John of Victoria VI, dia pilih Taman Kosas. Sebab Mama tanya, you nak sekolah yang dekat, kena boleh bangun lambat, boleh jalan kaki pergi sekolah tu, tak jauh pun. Ataupun you nak bangun awal pagi, macam pukul 5 macam tu, naik bus pergi town. So dia kata, you boleh pilih lah. So I pun macam, kat Germany semua sekolah sama, apa beza dia? Tak tahu kan. So hari pertama pergi sekolah, baru tahu. Sebab tak pernah pun ada Mak Saleh yang pergi ke sekolah tu. Michael Luka, sudi pergi ke sekolah itu. Guru besar tu cakap, oh you kena introduce yourself. I pun macam, okay lah, assembly. Cakap hello, a few words kan. Lepas tu, I dah sangka, I terkejut gila. Ramai gila student. Diri tengah-tengah, dah first day of school. Jadi diri sendiri depan berapa ribu orang. Masa recess, masa break, I masuk ke bawah semua macam, hai, I nak kenal you, nak jadi kawan you. I'm macam, okay lah, nak kawan-kawan je lah kan. I want to be your friend. Itulah cerita kita orang macam mana kita orang punya perkenalan. Bukan banyak sangat cerita lagi. Maybe to the next episode. Bye-bye. So next episode coming soon. Jangan lupa subscribe.